Yang terakhir sekali ialah mengenai jarak 10 kilometer seperti yang dikeluarkan oleh pihak peguam negara. Memang benar. Seperti kita tahu, setiap undang-undang dia tidak boleh terlalu spesifik, terlalu detail untuk merangkumi semua individu. Jadi di dalam undang-undang ini juga dari segi general rule-nya ataupun undang-undang secara amnya bahawa pergerakan hanya boleh di sekitar 10 kilometer, di bawah 10 kilometer radius. Walaupun bagaimanapun, pihak polis diberikan budi bicara di dalam setiap kes yang berbeza. Sebagai contoh, kita membenarkan untuk membeli produk makanan. Jadi, kalau produk makanan tersebut tidak berada di dalam lingkungan 10 kilometer, tentu saja mereka boleh keluar mencari untuk membeli makanan ataupun bahan makanan di kawasan di luar 10 kilometer yang terhampir. Maksudnya, kalau 11 kilometer, jadi kita masih membenarkan. Kita mengatakan bahawa interstate ataupun pergerakan antara negeri ke negeri tidak dibenarkan. Tetapi di negeri yang bersempadan, sebagai contoh, Gemas dan Segamat ataupun Petaling Jaya di Selangor, Bangsa di Kuala Lumpur. Jadi keperluan itu ada di luar. Maksudnya untuk membeli barangan di Gemas yang terhampir tempat dia adalah di Segamat, walaupun di dalam radius 10 kilometer, kurang 10 kilometer. Jadi walaupun berlaku interstate ataupun perjalanan antara negeri ke negeri, pihak polis juga diberikan kuasa budi bicara untuk mempertimbangkan isu ini. Sebab semalam kita dengar ada individu yang ingin keluar mendapatkan perubatan, tetapi oleh kerana tempatnya, hospitalnya lebih daripada 10 kilometer, jadi mereka terpaksa membatalkan hasrat mereka ataupun tujuan mereka untuk ke hospital. Sedangkan kesihatan merupakan perkara utama yang diberikan oleh kerajaan, sehingga kita terpaksa memperkenalkan PKP kerana nak menjaga kesihatan rakyat. Jadi jika melibatkan isu kesihatan ke klinik dan sebagainya terletak lebih daripada 10 kilometer, pihak polis juga diberikan kuasa budi bicara untuk melepaskan atau membenarkan perjalanan individu-individu atau pihak-pihak yang terlibat di dalam perkara yang saya sebutkan tadi. Jadi walaupun kita ada peraturan 10 kilometer, bukan ianya mesti satu kemestian yang tidak boleh ada kelonggaran. Kita telah pun memberikan kelonggaran kepada pihak polis untuk menggunakan budi bicara.